Hai korang, add drop soup with porridge pagi ni. Basuhkan beras dan masak bubur macam biasa. Okay, mari goringkan dulu kulit dan lemak ayam ni. Kemudian kita masukkan bawang putih kisar dan halia kisar. Bila dah masak, masukkan air secukupnya. Kemudian kita rebuskan ayam bahagian dada. Bila dah masak, kita keluarkan dan cari-carikan. Didihkan semula kuah sup. Sambil mengacau, masukkan telur. Masukkan isi ayam telah dicarikan. Perasakan dengan garam, black pepper, minyak bijan. Kemudian kita masukkan air tepung jagung. Bila dia dah pekat begini, kira dah siap. Okay korang, egg drop soup with polish mori dah siap.